Selepas anda berjaya membuka aplikasi AnyShop2U Dropship, sila pastikan anda mempunyai akaun dengan aplikasi AnyShop2U. Dengan cara anda boleh sign in menggunakan Facebook atau anda terlebih dahulu telah mempunyai akaun bersama AnyShop2U. Anda boleh masukkan email dan juga password. Jika anda terlupa password, sila klik button forgot password untuk dapatkan password anda semula. Dalam forgot password, masukkan email yang telah berdaftar dan tekan button submit untuk dapatkan password sementara. Jika anda telah register dalam aplikasi AnyShop2U melalui sign in with Facebook, anda boleh proceed untuk login dalam aplikasi AnyShop2U Dropship dengan menggunakan kaedah yang sama. Sila klik sign in with Facebook. Apabila anda berjaya klik untuk login sign in with Facebook, secara automatik akaun anda akan appear. Sebagai contoh, dalam tab dashboard anda akan lihat welcome nama akaun Facebook anda dan juga berikutnya anda boleh set bagaimana pihak ANH Smart Venture akan membuat bayaran kepada anda untuk komisen-komisen anda. Dua option tadi dimasukkan kepada anda. Anda boleh pilih sama ada online transfer ataupun PayPal account. Kalau anda mempunyai PayPal account, masukkan PayPal email anda dan sebarang komisen yang diterima, anda akan menerima pembayaran melalui akaun PayPal jika anda memilih option PayPal. Selepas anda pilih option PayPal dan masukkan email PayPal anda dan tekan button update. Sebagai contoh, jika anda adalah warga negara Malaysia dan anda mempunyai akaun bank di Malaysia, anda boleh menggunakan option online transfer. Dengan memilih online transfer, anda boleh masukkan nombor akaun anda dan berikutnya apakah nama akaun bank holder anda dan berikutnya masukkan nama bank. Ini merupakan antara bank-bank yang telah dimasukkan. Anda boleh pilih salah satu bank yang mana anda mempunyai akaun bersama bank tersebut, sebagai contoh Affin Bank, dan berikutnya tekan button update. Sistem akan maklumkan kepada anda, "Great, your details successfully updated." Bermaksud bahawa segala maklumat yang telah anda masuk telah diupdate terus ke dalam sistem AnyShop2U. Berikutnya, anda boleh semak bahagian My Store anda. Dalam bahagian My Store, anda mempunyai dua kaedah. Option yang pertama, anda boleh copy My Store URL. Apabila anda tekan button copy My Store URL, secara automatik, great, your URL successfully copied. Bermaksud bahawa URL anda telah disimpan di dalam clipboard. Dan berikutnya, anda boleh share dengan mana-mana kenalan anda atau anda boleh membuka mana-mana URL web dan terus tekan button. Anda boleh tekan hold agak lama dan dia akan keluar option paste. Tekan button paste. Secara automatik anda boleh share link yang telah baru anda copy dan paste ini kepada kenalan-kenalan anda. Apabila tekan go sahaja, ia akan membawa anda kepada dropship store anda di dalam website AnyShop2U. Ini merupakan antara produk-produk yang saya telah enablekan di dalam AnyShop2U dropship store saya. Baik, sebagai contoh, dalam My Store saya, jika saya nak baju KL Malaysia City 51 di-enablekan, saya just click button Add to My Store. Secara automatik, baju tersebut akan appear dalam dropship store saya. Jika saya tak nak baju ini appear dalam dropship store saya, saya just perlu tekan button Remove from My Store. Oleh yang demikian, baju tersebut akan di-remove daripada dropship store saya. Oleh yang demikian, kelebihan dropship adalah anda akan mempunyai store anda sendiri dan memudahkan anda untuk menjual
sebarang produk yang telah di-enablekan oleh pihak ANH sendiri. Sebagai contoh, apabila anda telah tekan Add to My Store di sini, anda akan lihat satu link baru akan appear, copy product URL. Jika anda berminat dengan baju ini dan anda hendak buat sales menggunakan link baju ini, spesifik kepada baju ini sahaja, klik pada button copy product URL. Dan berikutnya, anda boleh share link URL untuk produk ini sahaja. Terpulang kepada anda sama ada anda hendak share store URL anda ataupun anda nak share specific product URL anda kepada mana-mana klien anda atau mana-mana kenalan anda. Baik. Berikutnya, di dalam bahagian transaction, anda akan dapat lihat berkenaan dengan semua transaksi yang telah dibuat. Sebagai contoh, total unpaid commission pada ketika ini ialah kosong. Selepas pihak sebagai contoh, ada transaksi yang telah dibuat, kredit RM1.40, RM2.40. Apabila sebarang customer telah reject mana-mana order yang telah dibuat, refund telah dibuat, pengembalian semula RM2.40 commission kepada pihak ANH akan di-appear dalam sistem ini. Berikutnya, begitu juga pada sebagai contoh di sini kredit RM7.20 dan jika mana-mana customer minta untuk refund, anda akan lihat pembayaran semula RM7.20 akan appear. Sebagai contoh, jika ada sebarang kredit yang dibuat, anda akan appear RM7.20 di sini sebagai contoh. Jika sebarang komisen yang telah dibuat yang masih lagi belum dibayar akan appear RM berapa ringgit yang masih lagi belum dibayar kepada anda. Dan berikutnya, jika anda hendak melihat total paid transaction di sini adalah nilai RM8.60 dengan transaction ID 12. Oleh yang demikian, anda dapat melihat berkenaan dengan transaction report anda, semua transaksi yang dibuat sama ada kredit ataupun refund ataupun cancel dan sebagainya dalam bahagian tab transaction. Dan berikutnya, anda boleh lihat berkenaan dengan total paid commission kepada anda melalui skrin yang anda lihat sekarang. Itu sahaja. Kami berharap bahawa anda dapat gunakan aplikasi AnyShop To You Dropship untuk anda menjana commission anda sendiri. Terima kasih.